Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya adalah Nur Syasha Sabrina bin Jemaah Pada hari ini, saya akan membentangkan satu kertas konsep yang bertajuk pengaplikasian kecerdasan buatan dalam guru pendidikan Islam atau lebih dikenali sebagai AI. Baiklah, kita akan bersambung kepada isi kandungan yang terdapat di dalam kertas konsep ini. Yang pertama adalah pengenalan. Yang kedua adalah konsep. Yang ketiga peranan. Dan yang terakhir adalah cabaran yang dihadapi oleh guru sewaktu menjalankan uh, AI tersebut di dalam sekolah lah. Baiklah, untuk pengenalan, kita melihat daripada AI ataupun kerjasama buatan ini, dia membuka peluang menjadikan pembelajaran lebih lancar dan interaktif. Jadinya bantuan AI ni untuk melancarkan pembelajaran lah. Okay, yang kedua, namun integrasi AI dalam perniagaan Islam masih tahap awal. Jadi kat sini, kita lihat uh, AI ni tidak banyak digunakan dalam perniagaan Islam. Uh, tidak berkali dan tidak selalu kita nampak lah. Okay, isunya adalah kebanyakannya guru perniagaan Islam ni kurang teknologi ataupun kurang kemahiran lah. Yang kedua adalah strategi pengajaran kurang berkesan. Ha, kebanyakannya guru Islam lebih lebih menggunakan buku ataupun pembelajaran secara tradisional. Yang ketiga, jurang digital di luar sekolah luar bandar menunjukkan pelaksanaan AI. Maksud isinya adalah kita dapat melihat ialah kekurangan infrastruktur di sekolah-sekolah di luar bandar. Selain tak hitlah kekurangan panduan syariah dalam penggunaan AI untuk konteks Islam. Yaitu kita dapat melihat AI ni hanya membantu bukan untuk menggantikan konteks Islam itu tersebut. Okey, okay, seterusnya adalah yang objektif. Okey. Yang pertama memahami konsep asas dalam aplikasi kecerdasan buatan dalam pendidikan. Yang kedua menjelaskan peranan AI dalam meningkatkan keberkesanan pengajaran dan terakhir adalah mengenal pasti cabaran dalam penggunaan AI oleh guru pendidikan Islam. Kita masuk kepada konsep kecerdasan buatan dan dalam pendekat Islam. Yang pertama adalah kerjasama buatan lebih jadi sebagai Artificial Intelligence atau AI merujuk kepada kebolehan mesin atau sistem komputer yang dicipta untuk menyelesaikan tugas yang biasanya dilakukan oleh manusia lah. Sebagai contoh, menyelesaikan masalah dan mencari maklumat ataupun mencari isu-isu semasa lah. Menurut pendekat Islam, AI ini juga boleh memberikan impak positif. Yang ketara menurut Khatimah, dengan memanfaatkan teknologi ini institusi pendidikan Islam dapat membangunkan kurikulum yang lebih responsif dan relevan dengan keperluan pelajar. Maksud kat sini kita gunakan dalam sistem pendidikan lah. Okay, integrasi AI dalam pendidikan integrasi AI dalam pendidikan Islam boleh menjadikan penyelesaian formatif yang menyokong penyampaian pendidikan yang lebih berkesan. Satu-satunya adalah eh, kecerdasan buatan menurut perspektif Islam. AI ni meluas tetapi kita nak mengkhususkan kepada perspektif Islam lah. So yang pertama ialah AI menjadikan referensi yang luas sehingga memudahkan pencarian berbagai informasi keislaman. Kiranya -kira kita mencari tentang Islam kita mencari tentang macam mana untuk mengajar pendidikan Islam dan sebagainya lah. Yang kedua, penggunaan AI dalam mempelajari Al-Quran dan hadis banyak kelebihannya aja dia dapat menyemak bacaan. Okey, sebagai contoh, kita biasa guna AI ataupun ChatGPT lah yang lebih mudah. Dan kalau contoh kita ingin tahu ayat tersebut, ah uh, ChatGPT akan memberikan ayat tu. Ah uh, dan kita akan semak semula lah uh, di platform yang ditentu seperti sunnah.com, hadis yang ah uh, yang di bawah UATM lah. Uh. Sekiranya dia me, me, membantu pihak-pihak pelajar ataupun guru untuk menggunakan AI lah. Dan ketiga, AI akan memperbetulkan bacaan kita pada bacaan yang betul dengan menggunakan perisian yang ada di dalam AI sebagai contoh aplikasi tingkat keuan. So, aku, aplikasi ini membantu untuk kita menyemak bacaan. Okey, seterusnya, ini adalah peranan kecerdasan buatan dalam pendidikan Islam. So, yang pertama adalah... AI dapat meningkatkan keberkesanan pembelajaran dengan menyesuaikan kandungan ikut tahap keupayaan pelajar. Kiranya, sekiranya dia ikut kemampuan pelajar lah, okay. ikut level. So kalau uh, budak tadika, level dia di bawah lah. Dan budak sekolah menengah pun, level dia up sikit berbanding dengan lain. Yang kedua, AI berupa meningkatkan kecekapan dan ekspresibiliti pendidikan dengan mengutamakan tugas seperti penggibedan, perjaduan dan perjalanan bahan-bahan pembelajaran. Sebagai contoh kita dapat lihat ialah aplikasi D5 ataupun website D5 yang guru-guru boleh menggunakan uh, chat GPT ataupun bahan-bahan ataupun nak buat surat ataupun buat laporan di dalam D5 tersebut. Ha, itu adalah salah satu AI yang membantu guru-guru menggunakannya lah. Dan seterusnya ialah pengajar akuan dan hadis. AI turut memainkan peranan penting dalam meningkatkan interaksi antara guru dan pelajar. Kiranya kita menggunakan akuan untuk menyemak bacaan pelajar. Okey. Dan sebagainya. Yang keempat membantu guru merancang PDP situatif. So kita boleh wujudkan sebagai contoh krisis berdasarkan AI. Kahuk berdasarkan AI. Semua aktiviti yang menggunakan AI ataupun teknologi zaman sekarang lah untuk menarik minat pelajar. Sebab zaman sekarang pelajar lebih minat ataupun lebih tertarik dengan pembelajaran yang menggunakan uh, pembelajaran interaktif ataupun pembelajaran yang menggunakan game, permainan dan sebagainya lah. Okey, untuk seterusnya, ada juga terdapat cabaran dalam penggunaan AI iaitu kebolehgunaan aplikasi lah. Okey, kebanyakan ni guru, -guru ini dia masih lagi tidak mendapat ataupun tidak mendapat uh, kemahiran dalam menggunakan AI ni lah. Okey. Kebanyakannya uh, kaedah pengajaran lah tidak didedahkan lebih umum ataupun uh, tidak ada khusus khas untuk guru-guru pendidikan Islam menggunakan AI tersebut. Okey. Namun guru-guru ni boleh melihat berdasarkan YouTube dan aplikasi media-media yang ada guru-guru yang menjalankan secara personal untuk mencari uh, penggunaan AI ini. Okey, satu adalah jurang digital. Okey, sebagai contoh kita dapat lihat, kebanyakannya tak semua sekolah boleh laksanakan. Yang paling kita concern ataupun kita perhatikan terhadap sekolah luar bandar yang tidak cukup infrasana atau, infrasana ataupun infrastruktur seperti tak ada Smart TV, LCD berbanding luar bandar. Itu adalah jurang digital yang tinggilah. Okey, jadinya cikgu-cikgu ni akan ambil inisiatif untuk membeli benda-benda macam tu -macam, macam smart TV ataupun meminta sedikit sumbangan daripada ibu bapa lah. Ha, itu antara jurang digital yang guru-guru pendidikan Islam yang perlu hadapi di luar bandar. Baiklah, secara kesimpulannya, ya, kita dapat melihat AI berpotensi meningkatkan kebersakanan PDPC dalam pendidikan Islam. Ia, ya, dia sangat membantu. Sebab dia menarik minat pelajar Untuk belajar. Sebagai contoh Sirah Nabi. Kita dapat melihat Dia dapat menceritakan Secara uh, Dalam game, pembelajaran Iteratif, dalam video dan sebagainya lah. Yang kedua guru perlu Bersedia dari segi kemahiran dan pendekatan Jadi kita sebagai guru ni Kena bersedia-bersedia dan Mengikuti segala kursus yang diajukan oleh Pihak-pihak kementerian lah. Dan terakhir adalah alat AI ni sebagai sokongan, bukan pengganti nilai keiksaman. Sebagai contoh, ya kita menggunakan AI untuk uh, mencari agungan. Tetapi kita masih perlu mencari sumber yang sahih ataupun uh, mencari rujukan yang boleh kita rujuk sebagai betul tak yang kita cari ni sama dengan yang AI jumpa. sekiranya tak jumpa, sekiranya tidak sama, gunakan sumber asal iaitu contohnya menggunakan kitab Quran, kitab hadis ataupun wujud kepada pakar seperti uh, mufti, ulama dan sebagainya dah. Itu saja daripada saya. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.